Betul-betul. Menu ramah akan dilancarkan di 20 kafe institusi pendidikan tinggi awam atau IPTA sekitar Lembah Kelang selepas Aidilfitri ini. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kewangan Hidup atau KPDN, Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata, langkah pembelaan itu susulan kerjasama kementerian dan kementerian pendidikan tinggi bagi memutamatkan pengenalan menu ramah di semua IPTA selain institusi lain dan berminat di seluruh negara. Katanya Menteri Pendidikan Tinggi Datuk Seri Mohamed Khalid Nordin memberi maklum balas positif dan sangat bersetuju pengenalan menu ramah di kafe-kafe IPTA seluruh negara. Pegawai KPDN dan Kementerian Pendidikan Tinggi akan bertemu dalam masa terdekat bagi segera menyelaraskan pengenalan menu ramah di kafe IPTA seluruh negara. Ia berikutan kafe IPTA di bawah pengurusan Kementerian Pendidikan Tinggi manakala bekalan makanan di bawah bidang kuasa KPDN. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas melancarkan menu ramah di Sambalana Bistro di mana Dato' On di Johor Bahru hari ini.